Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim berkenan menerima mengadap Raja Bhutan, Raja Jigme Khesar Namgyel Wangchuk di Istana Bukit Serin, Johor Bahru. Perbadanan Tabung Pendidikan Tinggi Nasional PTPTN memperkenal kempen penstrukturan pinjaman dengan kadar serendah RM300 bagi menggalakkan peminjam menyelesaikan pembayaran tertunggak. Dua wanita ditahan selepas menconteng jet peribadi didakwa kononnya milik penyanyi popular dunia Taylor Swift yang kini berada di Eropah untuk menjayakan konsert Era Tour. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawani.com.